Hai semua, apa khabar? Video kali ini kita akan melihat cara untuk mengatasi batuk kering. Bila kita mengalami batuk kering pada bila-bila masa, kita perlu pergi ke klinik kerana kita tidak boleh biarkan batuk kita berterusan. Tetapi pada masa COVID-19 ini, ramai orang yang takut pergi ke klinik. Macam mana kita hendak mengatasi batuk kering ketika dalam situasi ini? Jangan risau, kita boleh menggunakan satu bahan dapur yang pasti boleh menyembuhkan batuk kering kita sehingga keesokan harinya. Jom kita lihat apakah bahannya. Bahannya ialah lada hitam sahaja. Anda perlu mengambil 5 biji lada hitam untuk orang dewasa dan 3 biji lada hitam untuk kanak-kanak. Pertama sekali, kita perlu mengunyah dan menelan lada hitam tersebut. Selepas 20 minit, kita perlu minum air panas untuk mengurangkan batuk kering yang kita alami. Pada keesokan hari, batuk kering anda akan sembuh. Anda cubalah di rumah, pasti berjaya. Ubat ini akan menjimatkan kos anda. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi di video seterusnya.